Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Ini Nasional 5, Sabtu 17 Oktober bersama saya Mizaj Nimamat. Nasional 5 bersiaran lebih awal selama setengah jam bagi memberi laluan siaran langsung kejohanan hoki Piala Sultan Johor 2015 dan berikut antara tumpuan hari ini. Indeks wanita diperkenal perkukuh penglibatan wanita sebagai penggubal dasar. Tiga maut nahas di Lebuh Raya plus arah selatan. Semuanya dan banyak lagi segera selepas ini. Indeks kepelbagaian gender untuk mengukur kepatuhan syarikat swasta berhubung dasar 30% tenaga kerja wanita di peringkat penggubal dasar akan diperkenalkan. Usaha pengendalian indeks terbabit akan dijalankan Suruhanjaya Security. Menurut Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, indeks tersebut penting bagi memastikan usaha memperkukuh kedudukan wanita di peringkat penggubal dasar mencapai sasaran sebagaimana ditetapkan. This May, we established a Malaysian chapter of the 30% Club to help achieve our goal of women, in order that women will make up at least 30% of managerial and decision-making posts in the public and private sectors by 2016. Kerajaan dalam pada itu akan melancarkan pelan tindakan kebangsaan dalam tempoh terdekat bagi memperkasa golongan ibu tunggal, terutama dalam bidang sosial dan ekonomi. In the coming weeks, we are going to launch a national action to empower single mothers, recognizing that single mothers and female-headed households are often socially and economically disadvantaged, particularly in rural areas. And this is an issue that has to be addressed at the highest level. Datuk Seri Najib menyampaikan ucap tamat sekaligus merasmikan persidangan ASEAN Wanita dalam Politik Kuala Lumpur 2015 di Bengkara. Dalam isu berasingan, Perdana Menteri berkata selaku pengerusi ASEAN bersetuju agar persidangan itu dapat diteruskan pada masa akan datang. I'm not sure whether we should host every year, but we can at least do it once every 2 or 3 years, and in between encourage our fellow ASEAN countries to host the same event. Persidangan Anjuran Wanita Barisan Nasional selama 2 hari ini disertai lebih 3,000 wanita, 120 delegasi parti politik daripada pelbagai negara termasuk ASEAN dan negara bukan anggota turut serta, antaranya Rusia, Bangladesh, Korea, Azerbaijan dan China. Isu penjanaan ekuiti dalam anak syarikat 1MDB, Edra Global Energy Berhad Edra, dalam satu kenyataan 1MDB menyatakan telah menerima tawaran akhir terikat dan dibiayai sepenuhnya daripada 3 pelabur strategi yang terdiri daripada pihak-pihak dalam dan luar negara bagi tujuan itu. Dalam tempoh beberapa minggu akan datang, 1MDB akan menjalankan penilaian terhadap tawaran yang diterima. Ini termasuk mengkaji terma-terma dan syarat-syarat perjanjian muktamad yang telah dicadangkan dan mendapatkan penjelasan berkaitan. Tawaran tersebut merupakan berita baik bagi syarikat itu yang sedang dalam pemulihan pelan rasionalisasi. 1MDB menjangka memeterai perjanjian dengan pihak yang dipilih sebelum akhir tahun ini selepas proses penilaian dan rundingan selesai. Antara perkara yang akan diteliti dalam penilaian tawaran penjanaan ekuiti itu juga melibatkan usaha memaksimumkan nilai kepada pemegang saham 1MDB serta perjanjian yang adil dan munasabah. Kerajaan perlu membelanjakan peruntukan pembangunan sehingga RM1 bilion setahun jika terus menanggung subsidi tol untuk semua pengguna Lebuh Raya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Wahid Omar berkata keputusan kerajaan untuk tidak lagi membayar pampasan kepada syarikat konsesi tol adalah selari hasrat untuk beralih daripada konsep subsidi pukal kepada subsidi bersasar.
Kita rasakan bahawa tidak wajar untuk kerajaan meneruskan membayar pampasan ataupun memberikan subsidi yang begitu tinggi, sebab kalau tahun ini saja 510 juta ringgit, kalau tahun lepas dan tahun depan akan lebih tinggi lagi dan pada satu masa akan melebihi 1 bilion. Jadi ini merupakan satu peruntukan kewangan yang tinggi, dan apa juga peruntukan yang lebih untuk tujuan ini akan mengurangkan peruntukan yang ada untuk yang lain. Jadi kita rasa lebih baik kalau peruntukan kewangan kerajaan yang ada ini digunakan untuk projek-projek pembangunan yang lain. Jelasnya, Malaysia juga tidak akan mengamalkan pendekatan mengenakan kadar tol lebuh raya yang tetap tanpa sebarang kenaikan seperti yang diamalkan di sesetengah negara. Ini kerana kadar tol tetap hanya akan menyebabkan bayaran tol yang dikenakan adalah tinggi dari awal lebuh raya dibuka, mengulas dakwaan perjanjian konsesi tol antara kerajaan dengan syarikat swasta sebagai perjanjian berat sebelah. Ini reaksi beliau. Semua perjanjian konsesi mempunyai kadar tol yang telah ditetapkan sepanjang tempoh konsesi. Kita ada sesetengah negara, dia mengambil pendekatan bahawa kadar tol itu ditetapkan serata, maknanya fix, tak ada naik. Tapi kalau kita tetapkan pada kadar yang serata, ini bermakna pada awal-awal tahun dia akan tinggi. Jadi kita mengambil kaedah ataupun pendekatan di awal permulaan kita kenakan kadar tol yang berpatutan yang rendah dan membenarkan syarikat konsesi ini meningkatkannya sama ada setiap 3 tahun ataupun 5 tahun. Datuk Seri Wahid sebelum itu melancarkan program larian statistik bersempena sambutan Hari Statistik Sedunia WSD 2015 anjuran Jabatan Perangkaan di Putrajaya. Menjelang pembentangan bajet 2016 Jumaat depan, Prasarana Malaysia Berhad berharap kerajaan akan terus memberi penekanan kepada usaha meningkatkan kualiti pengangkutan awam sedia ada. Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Dato' Azmi Abdul Aziz berkata langkah ini penting memandangkan pengguna pengangkutan awam semakin meningkat dan dijangka mencecah 1 juta orang bulan depan. Peningkatan ini merupakan petanda yang baik bahawa semakin ramai rakyat Malaysia kini menggunakan pengangkutan awam disebabkan infrastruktur dan kemudahan yang disediakan mencukupi. Masa plan tu, by 2030, kita kena achieve 40%. Jadi targetnya pada tahun ini, kita kena capai 25%. Jadi kita tengoklah bila kita bergerak daripada 2015 kan, 2020 bagaimana keadaan dia dan sampai ke 2030. Tapi ini melibatkan perancangan dan juga implementasi perancangan yang telah pun disediakan. Bukan takat plan aja, kena buat dan baru kita akan dapat lihat result keputusannya nanti. Pelan meningkatkan mutu perkhidmatan pengangkutan awam di negara ini sedang dilaksanakan mengikut perancangan. Antara projek menjadikan taraf pengangkutan awam bandar lebih cekap adalah pembinaan Terminal Bersepadu Tasik Selatan TBS, menaik taraf hentian pudu raya kepada pudu sentral, pembinaan transit aliran ringan LRT serta transit aliran masa MRT. Prasarana kini sedang memberi fokus untuk membina LRT laluan 3 pada suku pertama tahun depan. Projek yang dijangka siap pada 31 Ogos 2020 itu akan menghubungkan bandar utama Damansara dan Johan Setia di Kelang. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM sedang mengkaji untuk menyediakan internet jalur lebar berkelajuan lebih tinggi mampu milik. Menterinya Datuk Seri Dr. Saleh Said Keruak berkata pakej permulaan bagi jalur lebar tetap yang ditawarkan oleh Telekom Malaysia TM bermula pada 386 kilobit sesaat KBPS telah dilanggan oleh 71% rakyat Malaysia. Datuk Seri Dr. Saleh menerusi entry terbaru di blognya berkata sungguh pun kini terdapat pakej dengan kelajuan lebih tinggi seperti yang ditawarkan oleh jalur lebar berkelajuan tinggi HSBB, namun 87% daripada pelanggan memilih pakej 5 Mbps megabit sesaat, manakala hampir tidak ada orang memilih pakej kelajuan melebihi 30 dan 50 Mbps. Katanya lagi infrastruktur itu dapat menampung keperluan dan kementerian
kementerian mungkin mempertimbangkan untuk menukar pakej permulaan bagi kelajuan lebih tinggi tanpa sebarang peningkatan kos yang besar untuk mengekalkan kemampuan dan pada masa sama menawarkan kelajuan lebih tinggi. Datuk Seri Dr. Saleh berkata kerajaan juga sedang berusaha menaik taraf akses internet kepada lebih ramai pengguna di kawasan luar bandar termasuk kawasan pedalaman dan pulau di Sabah serta Sarawak. Kerajaan juga katanya mahu memastikan menjelang 2020 sekurang-kurangnya 95% daripada rakyat Malaysia akan mempunyai akses kepada internet dan sekurang-kurangnya 50% daripada kawasan bandar serta 20% daripada kawasan luar bandar mempunyai kelajuan jalur lebar kira-kira 100 MB sesaat. Malaysia akan disertai beberapa anggota tidak tetap yang baharu dalam Majlis Keselamatan Bangsa Bersatu UNSC pada 2016. Ia bagi tempoh 2 tahun berkuat kuasa 1 Januari 2016 sehingga 31 Disember 2017. Senegal. Dalam pusingan tunggal pengundian pada Khamis, Perhimpunan Agong PBB memilih Mesir, Jepun, Senegal, Ukraine dan Uruguay untuk berkhidmat sebagai anggota tidak tetap UNSC. 5 kerusi anggota tidak tetap yang baharu untuk pemilihan pada 2015 diagihkan berdasarkan geografi serantau. Dalam pada itu, anggota tidak tetap yang akan kekal dalam majlis sehingga akhir 2016 ialah Angola, Malaysia, New Zealand, Spanyol dan Venezuela. 5 anggota tetap UNSC yang mempunyai kuasa veto ialah China, Perancis, Rusia, United Kingdom dan Amerika Syarikat. Malaysia tetap yakin bahawa kod tata laku COC adalah cara terbaik untuk menangani persaingan tuntutan wilayah di Laut China Selatan. Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein juga mahu rundingan dipergiat bagi memastikan penubuhan segera COC yang cekap. Beliau berkata demikian pada sesi plenari pertama Tren Keselamatan Asia Pasifik Cabaran dan Peluang Forum Jiangshan ke-6 di Beijing, China. Katanya usaha sedemikian akan menjadi instrumen penting dalam memastikan pengurusan yang sewajarnya terhadap laluan laut dan langit terbuka yang amat penting. Dalam pada itu, Datuk Seri Shamuddin juga menegaskan bahawa konsep kesederhanaan perlu terus diperjuangkan kerana masalah termasuk ekstraterism dan konflik sering berpunca daripada kejahilan. Kesederhanaan jelasnya telah konsisten dengan orientasi dasar luar Malaysia dan diterima sebagai cara ASEAN semasa Sidang Kemuncak ASEAN ke-26 pada April tahun ini. Kerjasama dua hala yang baik antara Perkhidmatan Awam Malaysia dan Perkhidmatan Awam Singapura akan terus dipertingkatkan. Menurut Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah adalah penting dan wajar untuk kedua-dua pihak meletakkan hubungan itu ke tahap lebih tinggi. Tambahnya ini boleh dicapai dengan membina persefahaman, kepercayaan dan keyakinan yang lebih teguh. Tan Sri Dr. Ali Hamzah berkata demikian dalam sidang media sempena Temasya Perkhidmatan Awam Malaysia Singapura kali ke-38 serta program seminar bersama-sama bagi pemimpin sektor awam kali ke-7. Acara berlangsung di Kuching, Sarawak. Selaras dengan tema Gerakan Demi Masa Depan Negara, Parti Gerakan akan menyusun beberapa struktur dalam membina perpaduan dan soal kebajikan rakyat. Gerakan juga mewujudkan jawatan kuasa khas dalam menghadapi Pilihan Raya Umum ke-14. Dan bagi mendapatkan laporan lanjut, kita bersama Mohan Chin Asami di Pusat Konvensyen Bandar Seti Alam Shah Alam. Silakan, Mohan. Terima kasih rakan penyampai di studio. Sebentar tadi persidangan perwakilan nasional telah bermula selepas persidangan perwakilan pemuda nasional dan persidangan perwakilan wanita nasional Parti Gerakan ke-28 ditangguhkan. Persidangan perwakilan nasional telah diperkerusikan oleh Dato' Mas Yeo Kiong selaku Presiden Parti. Dan dalam persidangan tersebut, resolusi hasil persidangan daripada Parti Gerakan iaitu pemuda dan wanita akan dibentangkan bagi tatapan bagi semua perwakilan dan juga delegasi daripada seluruh negeri. Dan bagi mendapat akan maklumat lebih lanjut, saya bersama ketika ini bersama dengan Setiausaha Agong, Setiausaha Agung Nasional Parti Gerakan Malaysia iaitu Datuk Liang Meng Teck. Terima kasih Datuk kerana sudi bersama kami. Mungkin Datuk boleh menjelaskan tentang tema persidangan pada kali ini iaitu Gerakan Demi Masa Depan Negara. Ya, tema kami kali ini Gerakan Demi Masa Depan Negara kerana gerakan masih percaya bahawa prinsip
bukan prinsip, ideologi parti kita, iaitu kita memperjuangkan multiracial, konsep multiracial, keterangkuman, dan terutamanya dalam situasi pada masa sekarang, kita lihat masalah dan juga ketegangan antara kaum. Kami mahu perwakilan memikirkan bahawa sama ada gerakan parti kita ini masih relevan ke tidak. Dan saya cukup percaya bahawa kami masih relevan kerana kita menentang sehabis-habisnya dan kita juga mengutuk sekeras-kerasnya parti-parti yang tidak bertanggungjawab, yang mahu saja menimbulkan ketegangan antara kaum, memainkan isu perkauman dan menanam rasa kebencian antara kaum. Itu sebabnya kali ini kita menentukan tema ini sebagai gerakan demi masa depan negara. Dan saya dan pihak pucuk pimpinan memang mengharapkan para wakilan kita betul-betul memikirkan tentang masa depan parti dan juga masa depan negara. Datuk, lagi 2 tahun lagi kita akan menjalani pilihan raya umum yang ke-14. Jadi Datuk mungkin menjelaskan apakah strategi parti gerakan untuk mendapatkan semula kepercayaan rakyat? Sebagai strategi utama, kami sejak awal tahun ini kami telah menentukan calon parti gerakan untuk menghadapi PRU yang akan datang. Dan setakat ini hampir 90% telah pun dapat dikenalpasti, dan kami akan menjalankan pelbagai training khusus seperti melatih mereka macam mana menjadi seorang speaker, dalam speaking skill dan sebagainya. Baiklah, terima kasih Datuk. Begitulah penjelasan daripada Setiausaha Agung Parti Gerakan Malaysia berhubung dengan strategi Parti Gerakan Malaysia mendapatkan semula sokongan rakyat terhadap parti tersebut. Dan berbalik pada persidangan Perwakilan Nasional Parti yang dijangka akan menangguhkan persidangan pada jam 6 petang nanti dan seterusnya akan sambung pada keesokan hari iaitu 18 Oktober. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak akan merasmikan persidangan Parti Gerakan iaitu pada keesokan hari iaitu 18 Oktober dan jangka akan menyampaikan ucapan dasar selaku pengerusi Barisan Nasional. Jadi sekian sahaja laporan saya, kita kembali bersama rakan penyampai di studio. Silakan. Terima kasih Mohan. Saudara, selama ini program Citra Warna hanya menampilkan persembahan budaya dan untuk acara Citra Warna 2015 ini akan menampilkan satu persembahan pentas yang bertenaga dibahagikan kepada 3 aspek iaitu budaya, alam semula jadi dan masa depan. Dan semua ini menjadi tanggungjawab besar kepada pengarah persembahan Citra Warna 2015, Puan Sri Tiara Jacquelina. Dan untuk mendapatkan gambaran tentang suasana acara Citra Warna 2015, kita berlintas langsung bersama wartawan Zahra Sri Zakaria di Dataran Merdeka. Silakan Zahra. Baik, terima kasih kepada rakan penyampai Miza Yusni di studio. Sekarang ini bersama saya Zahra Sri Zakaria di Dataran Merdeka sempena program Citra Warna Malaysia 2015. Dan pastinya sekarang ini pelbagai persiapan terakhir sedang giat dijalankan bagi memastikan kelancaran program Citra Warna Malaysia 2015 yang akan bermula secara rasminya pada pukul 6.30 petang nanti. Dan juga untuk makluman anda, Citra Warna Malaysia 2015 pastinya sebuah program promosi pelancongan yang memperagakan warisan budaya dan juga kepelbagaian produk Malaysia, dan penganjurannya yang memasuki ke tahun 16 kali ini bertujuan menjenamakan Kuala Lumpur sekaligus mempromosikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan utama yang mempunyai kepelbagaian produk pelancongan dan juga kebudayaan. Dan pastinya ia dianjurkan oleh Kementerian Kebudayaan dan juga Pelancongan. Dan Citra Warna Malaysia 2015 kali ini menyasar
dibesarkan seramai 50,000 pengunjung. Dan juga sedikit atur cara program untuk saya kongsikan bersama dengan anda, iaitu persembahan awalan ataupun pre-show bakal bermula pada pukul 6.30 petang nanti, menampilkan pementasan teater MUD, Our Story of Kuala Lumpur, yang mengangkat kisah dan juga sejarah Bandaraya Kuala Lumpur. Dan seterusnya, bagi persembahan penutupan ataupun post-show, melibatkan pula persembahan mantap artis terkenal tanah air menerusi tribute to Wings oleh Awi, Ella, Jacqueline Victor, Amalina dan juga One Nation MCs. Selain itu, persembahan sampingan lain juga turut melibatkan pengacara popular negara iaitu Aznil Haji Nawawi dan juga Ultimate. Bahkan terdapat juga pertunjukan fashion daripada mereka terkenal tanah air yang tidak asing lagi seperti Rizman Ruzaini, Zeri Zamri dan juga Rubak Batik. Dan pastinya pelbagai aktiviti-aktiviti sampingan yang lain termasuklah graffiti live demo, chalk art demo, skateboard demo dan juga pertandingan cosplay serta persembahan buskers bakal menanti anda di sini. Jadi jom datang ramai-ramai untuk menyaksikan sendiri kemeriahan Citrawana Malaysia 2015. Jadi saya kira setakat ini saja perkongsian yang dapat saya bawakan kepada anda. Kembali kepada rakan penyampai Miza Yusni di studio. Silakan Miza. Tiga maut dalam kemalangan membabitkan 6 buah kenderaan di kilometer 283 Lebuh Raya Utara Selatan arah selatan berhampiran Simpang Pulau Pulai pagi tadi. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Perak berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada pukul 9.46 pagi. Anggota Balai Bomba dan Penyelamat Simpang Pulai yang tiba di lokasi kemudian mendapati kemalangan membabitkan 4 kereta, sebuah lori dan motosikal serta 7 mangsa. Difahamkan terdapat 4 mangsa mengalami kecederaan. Sementara 3 mangsa lain disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh pihak petugas ambulans. Nahas terbabit mengakibatkan kesesakan lalu lintas di Lebuh Raya berkenaan. Seorang buruh binaan berumur 27 tahun ditemui mati dengan kesan kelar di lehernya di kampung Sejijak Kucing malam tadi. Menurut Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Eng Ahlek Mangsa hanya dikenali sebagai Ifzan. Kematian Ifzam disedari majikannya yang pergi ke tempat Ifzam bekerja sekitar pukul 9.30 malam selepas mangsa gagal dihubungi. He got a few slash wounds lah. But no weapon found at the scene? Yeah, we recover the weapon also lah. We recover a sharp weapon lah at the scene, which is believed to be the weapon used lah. Polis percaya suspek dalam kes itu adalah kenalan mangsa yang berasal dari kampung Meranik Semarahan. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh. Dalam pada itu, Superintendent Eng Ahlek memberitahu pihaknya sedang memburu pemilik akaun Facebook Kamik Miak Sarawak. Ini susulan tindakan pemilik akaun memuat naik gambar mangsa dalam laman sosial dan tidak menghormati sensitiviti keluarga mangsa. Lelaki yang disyaki merogol seorang kanak-kanak perempuan 11 tahun sehingga dia melahirkan bayi lelaki 5 Ogos lalu dijemput berjaya ditahan polis. Suspek ditahan berhampiran rumah keluarganya di Kota Baru, Kelantan. Ketua Polis Daerah Jempol, Superintendent Hamzah Alias mengesahkan suspek yang berusia 30 tahun ditahan pada pukul 6 pagi Khamis lalu. Hasil usaha yang berurusan pihak polis untuk mengesan suspek bagi satu kes pukul yang melibatkan seorang remaja yang menjadi mangsa, seterusnya menjadi ibu pada usia 11 tahun dan telah melahirkan seorang anak lelaki. Polis mengambil masa untuk menahan suspek berikutan dia sering berpindah untuk mengelak ditangkap. Dalam kejadian 5 Ogos itu, kanak-kanak tahun 5 terbabit melahirkan bayi lelaki di sebuah klinik swasta di Bahau sebelum mendapat rawatan di Hospital Tuanku Ampuan Najihah Kuala Pilah. Namun bayi malang itu meninggal dunia 8 hari kemudian akibat komplikasi dalam perut. Kes disiasat di bawah Seksyen 376 Kanun Keseksaan kerana kesalahan merogol. Mangsa rumah terbakar pada Mac lalu, Mekwok Muhammad, 60 tahun, akhirnya menarik nafas lega apabila Kerajaan Negeri Terengganu menyerahkan rumah baru kepadanya. Rumah bersaiz 35x40 bernilai RM40,000 itu dibina di atas tapak asal di Jalan Ibrahim, Kuala Terengganu.
Ketua UMNO Bahagian Kuala Terengganu, Datuk Muhammad Sabri Alwi berkata ibu tunggal bersama anaknya berusia 34 tahun dibantu bagi meringankan beban mereka setelah kediaman mereka musnah sepenuhnya dalam kebakaran pada 28 Mac lalu. Inilah usaha-usaha yang berterusan oleh Kerajaan Barisan Nasional. Walaupun kita tahu di kawasan ini, di Tun Ladak ini, kita tidak punya yang berhormat daripada Barisan Nasional dan juga di Parlimen Kuala Terengganu, kita tidak punya yang berhormat yang Barisan Nasional. Tetapi inilah usaha yang dibuat oleh pemimpin Barisan Nasional untuk memberi apa sahaja kemudahan khususnya kepada rakyat di Parlimen Kuala Terengganu dan di Tun Ladak ini yang menghadapi masalah ataupun mendapat musibah sebelum ini. Bagi Mat Wok yang mengambil upah menenun songket, amat berterima kasih kepada kerajaan negeri dalam meringankan bebannya sebagai ibu tunggal. Datuk hari saya minta dengan Datuk. Datuk tanya nak 25 ke 40. Makcik kata nak 40. Itu lah. Tak terima kasih pada Datuk. Dah cepat dah umur ni. Cepat dalam masa 4 bulan. Sebanyak 1.55 juta orang mendaftar dengan Perumahan Rakyat Satu Malaysia Prima sejak ia dilancarkan pada 2011. Daripada jumlah itu, sebanyak 60,000 pendaftar memilih untuk memiliki Prima di negeri Kedah. Ketua Pegawai Eksekutif Prima Datuk Mutalib Alias berkata 40,000 unit rumah Prima disasarkan untuk dibina di Kedah sehingga 2018 bagi menampung keperluan rakyat di negeri itu. Sehingga kini terdapat 18 projek perumahan Prima di Kedah melibatkan 18,516 unit kediaman antaranya di Sungai Petani, Kuala Ketil, Padang Meha, Kulim, Alusta, Pendang dan Jerlun. Setakat ini, 321 unit rumah Prima di Kuala Ketil sudah hampir siap dan proses pemilihan lot rumah sedang dilakukan untuk pemohon yang layak. Pendaftaran ini open online, open on time, dia tak ada tarikh tertutup, dia belum daftar sekali. Dan kita penting belum daftar dulu bila kita ada pelancaran mana-mana projek. Jika sekiranya dia katakan dia berminat rumah di Kedah, jadi bila ada projek di Kedah, dia akan dimaklumkan online. Beliau bercakap dalam sidang media di Expo Rumah Prima at Kedah di Sungai Petani. Expo dirasmikan oleh Menteri Besar Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir. Katanya kerajaan negeri berazam untuk menyediakan sebanyak mungkin projek perumahan untuk rakyat di negeri itu. Nasional 5 berakhir di sini. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sehati sejahtera.